Hey, Assalamualaikum Sifu Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Saya Alhamdulillah sihat-sihat sahaja. Untuk video kali ni, kita nak buat sedikit breakdown. Okay, breakdown untuk trailer Boboiboy Galaxy musim 2. Teaser trailer Boboiboy Galaxy musim 2 yang baru juga keluar sekarang ni lah. Okay, sekarang ni dekat live stream, macam biasa kita akan buat stream highlight di mana kita akan jadikan bahagian stream tu video. Sebelum mula, nak pesan kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sifu Din. Okay, pada yang dekat live stream sekarang, yang belum subscribe lagi, subscribe lah. So anyways, tak nak buang masa, jom kita breakdown sama-sama. Kita start dengan start lah. Okay, kita tengok video, korang tengok sama-sama live. Alright, first kali ini, okay, Boboiboy kuasa 3. Ini adalah pecahan kuasa 3 yang abang rasa berlaku dalam isu keempat. Isu keempat. Duri, Blaze dengan Taufan ni adalah daripada isu keempat. Alright, seterusnya. Okay. Naomi cakap muzik baru lah. Ni rasa muzik baru. Okay. Alright, so ini adalah jam kuasa baru Boboiboy. Semestinya ini masa awal-awal musim 1 ni lah. Okay, kita akan dapat tengok jam kuasa baru Boboiboy yang diberikan oleh Tapox. Basically, Ochobot dan Tapox bekerjasama untuk keluarkan jam baru design warna yang bulat ni lah. Okay, ni kira-kira first time kita nampak betul-betul jam ni dalam 3D. Abang suka design jam ni, tapi I don't know why it looks a bit weird to me. Rasa macam ada macam dari segi graphically for me macam Ada kurang sikit. I'm not sure. It's for me lah. Mungkin warna ke apa. Sebab korang kena top up ni juga. Okay. Abang tak suka waktu ni. Abang minta maaf cukup-cukup dengan semua orang. Korang kena faham eh. Abang tak suka waktu ni. Sebab abang rasa dia punya colour, warna dia salah. Abang tak puas hati dengan warna dia. Abang cakap terang-terang. Abang tengok tadi first time. Abang cakap, asal jam kuasa warna dia pelik. Okay. Abang berharap Mostar gelapkan sikit background dia. Dan Mostar bagi warna dia lebih accurate untuk untuk logo-logo tu. Abang rasa macam warna Taufan dengan warna Ice terlalu dekat. Terlalu dekat. Macam tak dapat nak bezakan. Lepas tu abang rasa warna Gempa dengan warna Blaze pun macam dekat. Like Gempa dengan Hali pun dekat. Okay. Lepas tu warna Duri macam tak berapa untuk abang. Yang paling cantik pada abang, Taufan. Memang paling cantik. Macam paling nampak lah. Okay. Yang lain macam kurang sikit. Solar macam terang sangat. Abang tak minat. Logo dia cantik. Semua cantik. Tapi dia punya macam, I don't know. Dia punya composition warna ke apa. Macam kurang untuk abang. Abang tak berapa minat. Tapi abang suka detail. Macam Faiz cakap ada detail dia best. Kita nampak setiap macam apa, honeycomb punya design dekat dalam jam tu. Dia pakai honeycomb punya design. Okay, memang cool lah part tu. Tapi it's like macam kurang ada segi warna. For me kurang sikit dekat sini. Okay, dan tapi satu benda abang boleh puji, asap dia tadi. Masa benda tu terbuka, ada asap kan. Dia punya animation asap quite nice lah. So that is good. That is very good. But this one, this the color is not mungkin ni dalam video saja, mungkin nanti dalam series dia akan jadi lebih cantik. Rasa macam dia unrefined tau. Macam video YouTube abang. Video YouTube abang tak buat color grading, color code, tak ada buat benda-benda tu semua. So rasa macam warna blend je, warna sama je, warna merah. Korang tengok baju abang warna merah sekarang, rupanya wajah abang sebenarnya warna biru. Korang nampak warna merah sebab kamera abang buruk lah, macam tu. Abang rasa macam dia tak edit betul. Okay, so kita boleh perbaiki lagi, I think it's my personal opinion. Nampaknya chat pun setuju. Alhamdulillah abang bukan seorang. Okay, warna dia boleh baik lagi. Itu sahaja, but kita tengok nanti. Kita sambung. Music memang best, sekali lagi saya ulang. Okay, ini bapak cantik. Okay, ini memang cantik. Right, ini memang lawa gila. Kita nampak semua pokok-pokok, kita nampak daun-daun dia. Dan ini like, my screen is like 1080p, so it's not the best, but this is beautiful. Abang suka dengan apa yang abang nampak. Abang suka dengan apa nampak. Dia dapat tunjukkan betapa besarnya pokok okuat tu. Dengan shot ni, kita nampak yang pokok-pokok ni semua kita rasa macam kecil kan. Pokok okuat tu besar. Tapi nanti bila Boboiboy jalan, kita nampak yang pokok okuat tu terlalu besar. Benda tu akan berlaku. Abang suka. This is nice. This is very nice. Okay, ini abang tak minat juga. Okay, let me tell you apa yang I tak minat. Ada satu benda yang I tak minat. Kejap, abang tunjuk. Korang tengok api blaze. Abang tak minat pergerakan api blaze tu. Maybe this is sebab di tengah slow motion punya scene. Babak slow motion.
Okay, so nampak api dia pergerakan dia lain macam sikit. But itu abang positif kat situ. Abang tak suka part api tu. Tapi mungkin sebab dia slow motion, so api ni pergerakan jadi macam tu. So abang faham kenapa jadi macam tu. But bahagian lain, oh my god, bahagian lain lawa gila siut. Bahagian lain lawa gila. Okay, dia punya background, dia punya awan tu punya shading. Okay, nampak matahari tengah nak terbenam. So awan tu macam oren-oren sikit, lepas tu warna biru. And then like dia punya color pokok, dia punya pokok-pokok, dia punya rumput atas lantai. Sangat lawa. But api tu buat mata macam, why? Maybe sebab dia tengah, itulah. Dia tengah apa kata? Dia tengah slow motion. Aduh, time ni lah kau nak bising pun. Okay, so kita move on ke bagian lain. But ini isu 6 masa diorang makan buat tom yam tu. Okay, I got it now. Very nice. Kita tak cerita pasal Bobo Frost Fire. Frost Fire awesome kot, keluar baju chef. Tak ada pun teaser dalam teaser. But yeah, ni episode 6. Tapi ada satu part kita tertinggal tadi. Okay, ini gambar kita dah dapat eh. Kita dah dapat gambar but dia dah animate sikit. So nice lah, nice to know. Ni kita dah bincang tadi, ni episode isu 6 punya. Alright, so ini episode 7, isu 7. Okay. This is nice. This is very nice. I like it. Okay, abang suka dengan rupa budak-budak ni. Abang rasa diorang, diorang comel. Okay. Yeah, I like it. Dan suka bila Boboiboy tengah bentukkan dia punya sarung tangan. So macam dia punya trait, dia suka bentukkan sarung tangan. So yeah. Okay, Kuali kejap. Jadi kita bincang pasal Kuali. Abang tak minat sangat part ni. Okay, abang tak minat sangat part ni. Sebab abang rasa pergerakan Tuan Guru Gaharum like, macam Nightband cakap tadi, macam final boss, macam villain final boss dalam video game. I feel like macam tu tau. Macam dia punya pergerakan macam, no. Macam tu macam, maybe sebab dia bangun tidur kot. Abang positif kan, abang nak try positif. Dan abang rasa macam animation, macam dia punya debu-debu punya animation tu macam, oh. Okay, this one is nice. Kalau korang tengok betul-betul dekat screen, abang sebab abang pakai PC, abang mungkin dapat tengok lebih mendalam sikit. Sebab PC abang nampak lebih terang apa yang diorang tunjuk. Dekat telinga Kuali ni, korang nampak kan? Dia punya ada texture, ada something, you know, ada imperfection. Okay? Ada imperfection. Lepas tu kan, korang tengok dekat Kuali punya ni kan? Kuali punya logo ni kan? Korang tengok dia ada kotor-kotor. Sebab dia besi kan? Dia macam ada hitam-hitam atau macam cala-cala. That's nice. Nice. Camera movement macam kurang betul. Camera movement bila dia buat bulat tu abang kurang minat sebenarnya. Abang rasa macam camera movement kalau bulat tu time action scene nak berhenti sekejap boleh. Tapi kalau untuk reveal something buat camera bulat tu macam kurang. Lebih baik dia buat wide shot. Kita nampak dari atas macam dia keluar and then dia buat daripada low shot bawah. Bila nampak dia naik. Dan instead dia bergerak. Jangan bergerak sebab dia nak reveal karakter baru supposedly, jangan gerak. For me, but this one looks nice. I love it. Okay, ni masa scene yang tadi juga. Tapi Boboiboy dah berubah jadi Taufan. So, kita nampak Boboiboy Taufan dekat sini eh. I love it so much lah, ada Taufan. Tadi abang, tu. Alah. Boboiboy Taufan. Abang rindu Boboiboy Taufan. Korang rindu Boboiboy Taufan? Abang rindu gila Boboiboy Taufan. Dan abang suka yang dia pakai pakaian tu. Sangat awesome bro. And it's good to see that they are like, he's alive now. Kita nampak tengok dia bergerak. So yeah, good Boboiboy Taufan. Love Boboiboy Taufan. Okay, ini isu satu. Peng dengan Gopal punya first combo untuk musim dua ni. Boleh lah ni. So ni Peng dengan Gopal punya first combo of the season. Nanti dalam isu 13, dia ada combo lagi. Lepas tu tak salah abang, ada lagi dalam isu 27 kot. Tapi itu bukan combo lah. To Feng diselamatkan Gopal. But yeah, I love it. Okay, nothing to say here. Just Feng berubah jadi Garuda Spara. Spara Garuda Bayang. Eh, by the way, dalam teaser ni tak ada Feng kan? Dalam teaser ni tak ada Feng. I mean like Bobo ada Feng lah ni Feng. Padahal tak banyak Feng. Kan? Korang rasa macam tu tak? Okay, kita ada nampak kapal Feng. Masa ni diorang pergi ke planet Rimbara lah kan? Ya, yeah. Atau planet, oh ni Kadruax. No, Kadruax naik MOS kebenaran. So ni Rimbara.
Ochoboy very nice. Belakang tu Probi Jet eh. Jet Probi Jet. Kat sini kan ini kan isu 4. Masa dia orang lawan dekat yang dekat pokok kelapa langit tu. So tadi tu adalah isu 4 punya proposal 3 yang awal tadi tu. Okay, ini mega mega probe something. I'm not sure probe berubah lah kan. Okay, ini perubahan probe. I don't think this is Rosaxa or something. So this is like from is art pertama. Okay, very nice tu, very nice looking. Korang tengok dekat probe banyak gila macam cala-cala. Ini sebenarnya cala-cala, cala-cala ni bapak menarik ni. So I love it, I love it. Maka dengan itu tamatlah trailer ni, pendek je. Okay, basically 40 saat sahaja. 40 saat, tapi kita dapat tengok tumpukan berapi. So dalam ni, okay, mungkin ni benda yang korang tak terfikir lagi. Dalam ni, Monster hanya tunjuk Taufan, Blaze dan Duri. Okay, Ice tak buat apa-apa appearance. Siapa ni dengan Solar tak buat apa-apa appearance. Gempa tak buat apa-apa appearance. Sebab diorang akan buat appearance dalam episod 1 nanti. Cuma dalam teaser trailer enggak ada lah, enggak ada. So yeah, itulah dia. Okay, sampai-sampai kita buat breakdown, kita baca chat, seronok tau buat macam ni, seronok. Okay, terima kasih kepada semua yang datang. Itulah basically background. Jadi, kita bincang dengan apa benda yang ada, apa yang tak ada. Tak ada cakap tadi, Boboiboy, semua ada. Kecuali yang tiga tadi tu, Ying, Yaya, Gopal buat sedikit keluar, Gopal paling banyak. Fang memang kurang sangat, sikit saja. Nama pun teaser, Monster fokus pada Boboiboy. Tok Abah tak ada, Tuan Guru Gaharum ada. Tok Kasa ada, yang lain tak adalah. Okay, ini adalah teaser yang based on daripada dua arc pertama, iaitu arc Kuali, isu 1 sampai isu 6, dan kemudian arc Kadrax, isu 7 sampai isu 9. Isu 10, 11, 12, 13, 14 ada juga dalam untuk Boboiboy Galaxy Musim 2 yang first part ni. Tapi mungkin itu akan ditunjukkan dalam trailer panjang lah. Mungkin trailer panjang lah tu penghabisan dia, teaser dia adalah Beliung. Ataupun sorry, salah satulah Monster pilih. Jadi kalau beliau memang orang akan lebih hype lah. So yeah, itu je lah kan. Untuk video itu sahaja. Dan bagi tahu part yang kurang suka dengan part yang suka. Waktu ni nampak api blaze cantik. Okay, waktu ni api blaze nampak cantik gila. Tapi masa tadi tu nampak api macam pelik sikit. Sikit je. Okay, tak tahulah Monster tengok ke tidak video ni. But kalau Monster tengok, itu cuma saya punya orang kata nitpick lah. Overall, I love it. Okay, I love the teaser. Harap Monster keluarkan trailer yang panjang, yang lebih banyak karakter, yang lebih banyak babak daripada Windara. I think people are excited for Windara. Korang excited kan dengan Windara? Cuba korang balas sikit. Okay, so kalau Monster keluarkan tu bagus. Alright, itu sahaja. Terima kasih kepada semua yang menonton video. Okay, belum lagi live stream, video sahaja. Jangan lupa subscribe kepada yang belum lagi. Kita jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.